Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diucapkan kepada semua penonton-penonton dan salam sejahtera serta selamat malam diucapkan kepada mungkin yang ada bukan beragama Islam di dalam ini. Salam sejahtera kita ucapkan kepada anda semua yang pastinya pada malam ini kita nak meneruskan tentang webinar modern classroom experience yang kita bawakan kepada anda. Apa khabar? Hai, selamat malam semua. Jadi ceria-ceria selalu Di samping keluarga tercinta Duduk di rumah Kita luangkan masa pada malam ini Kita nak memberikan tumpuan Kepada panel ataupun uh, Undangan Yang kita bawakan pada malam ini Siapa kita dah war-warkan -war di poster Tetapi sebentar lagi Saya akan bagi tahu kepada penonton Penonton semua Jadi itulah kan um, Kalau minggu lepas uh, Sabtu pada hari minggu lepas uh, Pada 14 hari bulan Ogos 2021 kita dah buat uh, secara rasmi untuk pelancaran webinar Modern Classroom yang mana dihadiri oleh uh, Dr Rafi sendiri yang mana bersama dengan kita jadi uh, juga wakil daripada uh, Microsoft uh, Malaysia Kak Shida pun ada datang, Cikgu Aman pun ada bersama dengan kita, Tuan Zul pun ada yang menerangkan mana -mana tentang bagaimana penggunaan Microsoft Jadi terima kasih kepada yang bersama dengan kita pada minggu lepas. Jadi pada hari ini kita nak meneruskan kita punya sesi yang pertama macam kita janjikan kita ada 10 sesi untuk anda semua guru-guru di Malaysia dan juga semua yang menyaksikan kita di Malaysia, mungkin ada juga di Singapura dan di Indonesia. Yang menyaksikan kita di dalam ini, terima kasih, terima kasih dan terima kasih banyak banyak kami ucapkan. Ya, baik. Dan uh, sesi yang pertama pada malam ini saya nak warwarkan dahulu kepada kita akan uh, kongsikan link kepada anda untuk mengisi nama uh, dan juga detail-detail uh, anda untuk mendapatkan SPL KPM dan juga yang paling penting ada 10 nama untuk cabutan bertuah yang akan kita berikan hadiah yang cukup istimewa dari Microsoft. Nantikan 10 nama bertuah pada akhir sesi ini kita akan war-warkan siapakah pemenangnya. Janji dengan saya, kena isi dulu link yang akan saya berikan sebentar sahaja lagi saya akan share link kepada anda. Baik. Okey dan lagi satu nak pesan kepada anda semua juga ya berkenaan dengan um, boleh ikuti kita ataupun share kepada sahabat-sahabat anda jangan lupa like dan share Facebook Cikgu Aman kita bersiaran pada malam ini juga kita bersiaran secara langsung di YouTube channel Digital Classroom Malaysia juga like, share dan jangan lupa subscribe. Kita kasi trending pada hari ini berkenaan dengan webinar Modern Classroom. Terima kasih diucapkan kepada semua. Jadi sebelum kita masuk dan kita menjemput panel yang kita bawakan khas kepada anda semua pada malam ini, jangan lupa untuk tulis di ruangan komen komen anda nama dan juga anda berasal daripada mana dan nak lagi senang tulis je nama sekolah anda contoh ya kita ada sahabat kita di sini ah ha, namanya assalamualaikum cikgu Suzana dari Rawang Selangor ha, boleh tulis di ruangan komen kita bagi tahu anda daripada mana kan ah ha, namanya apa bagi tahu sebab kita nak beramah mesra sambil kita nak mendapatkan info-info menarik kita ada nama Nur Hasmah Samah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam perkenalan dari saya, Cikgu Nur Hasmah dari SK Teluk Gadung Kelang. Wah, bersama dengan kita juga pada malam ini. Subhanallah, ramai-ramai kita bersama pada malam ini kan. Jangan lupa ajak kawan-kawan, share ramai-ramai. Kita nak dengar berkenaan dengan pengalaman menggunakan Modern Classroom kita. Bye. Okey. Jadi jom kita nak jemput uh, kita punya panel bersama pada malam ini ya yeah, panel kita. Tapi sebelum tu, oh saya terlupa sudah penonton seperti biasa. Jom kita alunkan dulu doa untuk memberkati majlis kita pada malam ini. Ayuh sama-sama kita angkat tangan. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع عليم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Allahumma yassir wa la tu'assir Allahumma yassir wa la tu'assir Allahumma yassir wa la tu'assir Allahumma tammim bil khair Ya Allah andai ada dalam ini yang sakit kau sembuhkanlah andai ada yang berhutang kau langsaikanlah andai ada yang bergaduh kau damaikanlah andai ada yang bermasalah kau bantulah ya Allah ya Allah mudahkanlah program kami pada malam Allah, Ya Allah lancarkanlah program pada malam ini Berikanlah sebanyak-banyaknya barakah dan manfaat kepada semua yang bersama dengan kami Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabaraka wa sallam Walhamdulillahi Rabbil Alamin Amin, amin Ya Rabbil Alamin Terima kasih kepada semua yang menadah tangan Memohon doa pada malam ini Untuk memberkati majlis kita Semoga berjalan dengan lancar dan jayanya Baik, okey, sedang penonton semua Jom kita menjemput penol yang kita bawakan khas kepada anda tak lain dan tak bukan bersama dengan kita assalamualaikum apa khabar cikgu ridwan alhamdulillah Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh hey. alhamdulillah subhanallah cikgu ya dai hey saya aldi panggil kau oh kedah cikgu ridwan eh Oh ya, saya orang Kedah Oh, Cikgu Ridwan dia orang Kedah Dan saya nak bacakan sedikit dia data Cikgu Ridwan Yang mana salam perkenalan untuk semua masyarakat-masyarakat Dan juga yang menyaksikan kita di live pada malam ini Di Facebook Cikgu Aman Ataupun di YouTube Digital Classroom Malaysia Muhammad Ridwan bin Muhammad Taib Ataupun dikenali sebagai Cikgu Ridwan Al-Kaindi Wow, Al-Kaindi ya Nanti kita tanya juga mana asalnya Al-Kaindi tu Baik Asal dari Kulim Kedah, oh, orang Kedah, orang Utara kita bawa pada malam ni. Siapa penonton-penonton bersama dengan kita? Mungkin ada orang Utara, malam ni kita boleh sembang-sembang Utara dengan Cikgu Ridwan. Dan juga mengajar di SK Jalan Selama Sedang Kedah. Oh, kan? Pendidikan Ijazah Sarjana Muda Pengurusan Matematik IPG KDRI dan Ijazah Sarjana Sastra Pendidikan Matematik di Universiti Sains Malaysia USM. Microsoft Surface nanti kita akan kongsi bersama-sama dengan anda semua pengalaman dan juga benda-benda yang menarik di dalam penggunaan Microsoft Surface. Jadi cikgu um yeah, sebagai yeah. permulaan ni sebagai permulaan ni cikgu kita nak tahulah kan cikgu Uh, mungkin uh, ini sekali di dalam seumur hidup first time ya sebelum ni uh, mengajar depan murid ya uh, murid ada di depan cikgu ada di depan murid datang ke sekolah tiba-tiba cikgu suddenly cikgu tiba-tiba datang wabak macam ni cikgu terpaksa mengajar di rumah cikgu mungkin sebagai awal-awal ni cikgu boleh kongsikan pengalaman pahit manis dan juga apa yang cikgu belajar daripada pdpr di rumah ini cikgu silakan Okey baik terima kasih kepada Dai. Okey jadi sebenarnya uh, kalau tanya saya lah secara peribadinya memang saya pun uh, sama juga macam guru-guru yang lain juga yang berada di sini dan juga di luar sana. Memang terkejut lah kan uh, kalau orang kedah sebut terkejut beruklah. lah ha. tapi uh, nak tahu kata uh, keadaan ni memang uh, membuatkan kita rasa macam uh, ber rasa berbeza lah sebab sebelum ni kita mengajar secara uh, bersemuka. Uh, secara berdepan dengan murid kita, tapi kali ini kita dah uh, ubah cara pengajaran kita kepada uh, sesi yang uh, jalankan secara maya. Jadi itulah kelainan yang kita uh, kena hadapi, uh, walaupun kita suka ke kita tak suka ke. Tapi pada pandangan saya memang pada mulanya memang uh, saya pun susah juga nak terima dan keadaan mengajar secara maya ni sebab uh, cabarannya berbeza uh, ada cabaran tertentu yang kita perlu hadapi dan saya, saya uh, sangat yakin bahawa cikgu-cikgu di Malaysia ni setelah uh, hampir uh, boleh kata lebih daripada setahun lah kita uh, menjalankan PTPR ni saya rasa semua dah mula untuk adapt dengan cara yang baru ni. Okey jadi yang seterusnya ialah kelainan yang kita hadapi ialah dari segi pendidikan bahan Aa, Sebelum ni kalau kita gunakan bahan yang sedia ada yang diberikan oleh kementerian misalnya buku teks Kita ada bahan bercetak tetapi kali ni semua bahan-bahan tersebut tu kita boleh gunakan untuk rujukan tetapi untuk kita sampaikan kepada murid kita, pelajar kita kita perlu gunakan bahan dalam versi yang digital. Ha, itu satu, salah satu-salah satu cabaran yang kita perlu hadapi di mana kalau contohlah bahan yang kita ada tu hanya sekadar uh, dalam bentuk hard copy uh, kita perlu digitalkan. Kita perlu jadikan dia soft copy dan itu salah satu ah uh, bagi sayalah ilmu baru saya belajar semasa dalam tempoh PDPR ni. Okey selain daripada itu juga okey uh, macam saya sebut tadi ialah pendigitalan bahan maujud. Jadi dalam Uh, masa dalam tempoh PDPR ni saya yakin cikgu-cikgu uh, di luar sana juga uh, terlibat dengan proses pendigitalan bahan maujud yang ada. Jadi sebelum ni semua benda secara maujud dan kini kita terpaksa uh, tukarkan dalam bentuk yang boleh disampaikan kepada murid-murid kita secara maya. Itulah kelainan yang ada dan semestinya saya, bagi saya adalah situasi dia memanglah sangat mencabar kerana bukan perkara yang dilatih sebenarnya kalau tanya cikgu-cikgu ni kalau kita tanya siapa-siapa pun cikgu-cikgu kat Malaysia ni ataupun di luar negara ni ada eh uh, kita kalau tanya uh, adakah mereka bersedia menghadapi PdPR uh, sebab semua orang akan kata tidak bersedia pada mulanya kerana apa semasa di latihan di uh, matab di IPG kita tak dilatih untuk menghadapi situasi pandemik macam ni jadi ini satu cabaran yang mendewasakan kita sebagai guru dalam masa yang sama kita belajar banyak perkara ah uh, dan semasa PdPR ni dah Okey itu pendapat uh, saya lah uh, berkaitan uh, dengan PdPR ni Okay, baik. Itu dia kongsian daripada Cikgu uh, Ridwan uh, berkenaan dengan uh, pengalaman pahit manis cabaran dalam kehidupan bila mana dalam tempoh wabak pun terpaksa uh, menghadapi PDPR secara uh, online ataupun berada di rumah. Sebab tu orang kata hidup ni penuh dengan hmm. cabaran. Bak kata Rahmat Eka hmm, Matra. Dalam perjalanan ini Menempuh destinasi Pelbagai cabaran yang dilalui Wow kan? Wow, sebab seorang <tik> dah <'i>, ya. <tik> Alah, saja ibu-ibu kawan-kawan malam ni kan <tik> Lepas ni nah. kita boleh buat satu sesi khas lah untuk dah Aduh <tik> Cikgu, di cikgu ada slide ya? Dari okay, kita, boleh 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 kita naikkan slide cikgu? okay, dan boleh dan... boleh Um, dekat saya belum ada lagi cikgu mungkin cikgu boleh uh, pass kepada okay. saya dia punya slide tu sebelum uh, untuk saya naikkan untuk sama-sama kita kongsi kepada sahabat-sahabat kita pada malam ni okay, jadi yeah, anda, saya share uh, boleh penonton-penonton semua jangan okay. lupa untuk share uh, live kita pada malam ini ajak kawan-kawan anda nak bagi tahu tentang bagaimana Online kita untuk PDPR lebih menarik, lebih indah dan impaknya lebih kesan kepada pelajar-pelajar kita. Tak kira sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Semua kita boleh berikan tips yang terbaik. Okey kita akan uh, melihat uh, cikgu punya slide. Jadi cikgu silakan untuk pembukaan kita punya sesi pada malam ini. Sebelum kita ajukan soalan-soalan daripada penonton-penonton dan juga soalan yang kita bekalkan kepada cikgu. Silakan. Penonton-penonton jangan lupa tanyakan soalan di ruangan komen. Cikgu silakan. Okey baiklah ha, jadi seperti yang saya terangkan tadi lah inilah kelainan-kelainan yang bagi saya saya hadapi dan saya yakin rakan-rakan semua pun hadapi macam saya terangkan tadi empat perkara yang saya nyatakan tadi iaitu bersemuka ha, sebelum ni kita bersemuka kita dah tukar kepada version maya dan mungkin ada juga rakan-rakan uh, guru yang menghadapi masalah di mana murid berada di kawasan yang uh, agak um, terhad Ah, talian internetnya Macam sebenarnya sekolah, Kawasan sekolah saya ni Ada masalah tu Sebahagian murid saya Ada masalah Yang tak ada talian internet Jadi pembelajaran semaya ni Tidak boleh didalangkan 100% Jadi saya kena bahagikan Separuh gunakan maya Dan mungkin separuh lagi Menggunakan kaedah ah, mengedarkan modul nah, Jadi itu mungkin Cabaran yang kita kena hadapi lah Dan ah, Macam saya cakap tadi ah, Memang Satu benda yang sangat Mencabar untuk kita juga Kita sediakan bahan ah, PDBR tu ah, Yang kita nak sediakan tu Uh, daripada bahan yang bercetak kita nak convert nak tukar kepada bahan yang dalam bentuk digital. Itu satu benda yang Sangat uh, mencabarlah bagi saya dan saya yakin mungkin juga uh, mencabar bagi rakan-rakan semua yang di luar sana dan um, situasi ini memang mencabar bukan setakat uh, dari dari aspek kita sebagai guru untuk menyampaikan ilmu kepada anak-anak diri kita dan saya yakin masalah ini juga uh, uh, apa mencabar bagi uh, di pihak murid dan juga di pihak ibu bapa yang menghadapi masalah ini juga. Jadi Tapi pada hari ini saya tak nak sentuh berkaitan dengan di, di pihak murid dan juga di pihak uh, ibu bapa. Ah begitu sedikit sebanyak yang saya boleh huraikanlah lah aa, dai untuk malam pada malam ni. insyaallah Okey, cikgu. Uh, Penonton-penonton semua mungkin ada persoalan untuk cikgu Ridwan pada malam ini. Saya yakin memang ada pun nak tanya berkenaan dengan uh, macam mana nak menjadikan classroom kita itu ataupun uh, kita punya PDPR tu lebih menarik khususnya kita pun tahu cikgu Ridwan ni dia mengajar sekolah rendah. Uh, jadi mesti kita nak tahu macam mana cikgu nak mengawal pelajar-pelajar sekolah rendah ni di dalam online punya kelas. Itu yang kita akan kongsikan sebentar lagi. Jadi jangan ke mana-mana. Terus bersama dengan kita. Baik, okey. Um, dan cikgu sebagai permulaan ni nak tanya pada cikgu Ridwan perkenaan dengan kita pun tahu cikgu Ridwan sudah pun hampir 2 tahun menggunakan uh, Microsoft Surface ini. Jadi sebenarnya cikgu kita pun nak tahulah apa yang menyebabkan cikgu tertarik untuk menggunakan Microsoft Surface di dalam pembelajaran ataupun dalam tugasan cikgu. Silakan. Okay baik terima kasih Dai. Okay jadi... Uh... Soalan ni sebenarnya hmm. uh, saya nak jawab tu adalah berdasarkan point of view saya lah. Mungkin uh, ada rakan-rakan lain yang menggunakan surface dia akan dapat, uh, mendapat apa, memberikan Uh, pendapat yang berbeza berbanding dengan saya lah. Jadi saya terangkan sedikit apa yang saya rasa sepanjang saya menggunakan surface. Okey, uh, setakat ni saya pernah menggunakan dua jenis surface lah. Yang pertama sekali saya gunakan surface Pro 3. Okey, surface Pro 3 ni adalah surface yang uh, version yang lama lah. uh, sekarang ni dah uh, surface Pro 7 Plus dan uh, bakal dengar-dengar cerita lah, bakal keluar pula surface yang baru nanti okey jadi uh, bersama, uh, sepanjang saya menggunakan pengalaman ni macam mana yang apa yang menarik perhatian saya yang saya sangat suka tentang surface ni ialah uh, yang saya pegang ni uh, iaitu uh, surface pen okey surface pen ni sangat uh, bagi saya satu tool yang sangat ajaib yang menyebabkan saya jatuh cinta, boleh uh, saya kata jatuh cinta? <laughs> kepada surface ni uh, sebabnya Uh, dengan penggunaan Surface Pen ni saya boleh perbagaikan uh, Bukan setakat uh, untuk kita sediakan bahan seperti biasa Tapi saya boleh gunakan untuk tujuan uh, digital ink okay, Digital ink ni macam uh, kalau kita sebut ink tu maksudnya dakwat kan Tapi digital ink ni merujuk kepada proses tu kita uh, melakar sesuatu Menggunakan peranti kita uh, Jadi Surface mempunyai kelebihan itu di mana Dengan kemudahan Surface ni dia didatangkan dengan uh, touch screen dan dia ada surface pen ni menyebabkan saya rasa sangat tertarik untuk menggunakannya Sebelum ni saya guna, pernah gunakan banyak, let, uh, lektor, banyak jenis laptop dan saya takkan mention kat sini jenis apa cuma saya nak maklumkan bahawa setelah saya beralih mencuba kepada peranti surface ni se uh, dan menggunakan surface pen ni uh, terus saya jatuh cinta lah dengan pelbagai uh, tools yang kita boleh gunakan yang saya akan terangkan lagi uh, hmm. tapi saya ringkas nak beritahu saya mulanya dengan uh, Surface ni dan saya sangat tertarik dengan Surface Pen ni. Okay, selain daripada tu juga, okay bagi saya lah, uh, Surface ni merupakan peranti yang powerful. Okay, kalau kita tengok lah, uh, laptop yang biasa, uh, yang kita biasa pakai tu kan, uh, dia datang dengan uh, screen, kemudian ada keyboard. Okay, tapi untuk Surface ni, yang saya pakai Surface Pro ni, keyboard ni kita panggil sebagai type cover, kita boleh cabut mengikut keselesaan ataupun kesesuaian. Okey kadang-kadang mungkin kita nak gunakan sebagai penggunaan biasa. Kalau kita boleh tengok di bahagian kanan ni, aa, gambar paling kanan ni adalah penggunaan biasa sebagai laptop mode. Okey ataupun kadang-kadang kita nak cabut surface tu kita nak gunakan dengan pen sebagai studio mode. Studio mode ni maksudnya kita nak rendahkan kickstand dia ke bawah dan kita mungkin nak buat aktiviti seperti melakar ataupun menanda hasil kerja murid. Uh, ini sangat menarik eh. Dan hmm. juga uh, salah satu lagi yang saya boleh gunakan yang pernah saya selalu gunakan ialah tablet mode di mana saya cabut uh, type cover ni dan saya boleh bergerak bebas di dalam kelas. Uh, itu salah satu kelebihan Surface yang bagi saya peranti yang powerful sebab dia merupakan sebuah laptop yang Uh, bukan sahaja laptop biasa tapi laptop yang hybrid kita boleh jadikan dia sebagai penggunaan komputer biasa dan kita boleh jadikan dia penggunaan sebagai sebuah tablet PC. Uh, itu yang menyebabkan saya memang uh, jatuh cinta dengan Surface. Okey, saya nak sharekan kepada uh, penonton juga video saya menggunakan uh, Surface ni di dalam kelas. Uh, yang ni sebelum pandemik dan juga uh, sesi persekolahan dibuka pada awal tahun hari tu uh, saya sempat uh, Merakamkan video lah untuk tujuan uh, Kenangan saya kan uh, menggunakan surface di dalam kelas Boleh saya tunjukkan video ni ke? Zai? Boleh boleh silakan Encik okay. Nur Okay jadi saya play kan Okey baiklah ha. itu ringkas yang berkaitan dengan penggunaan surface semasa di dalam bilik darjah semasa uh, sebelum pandemik dan juga semasa persekolahan awal tahun hari itu. Jadi daripada penggunaan tu lepas saya banyak uh, menggunakan. Jadi saya rasa macam kalau nak guna peranti lain tu saya rasa susah sikitlah. Sebab saya pernah cuba untuk guna peranti lain, uh, maksudnya uh, uh, nak nak bantu apa isteri nak gunakan peranti dia tapi jadi macam kekok sebab kita dah terlalu terbiasa dengan surface yang powerful tu. Ha, jadi itu sikit sebanyak berkaitan dengan pengalaman saya dan apa pandangan saya berkaitan dengan penggunaan surface ni, Dai. Mm hmm, wow, penceritaan tu kan nampak kita macam wow, macam menarik juga muka sepi dengan cikgu kan. Baik cikgu, um, sebelum kita pergi kepada soalan yang seterusnya, saya nak ingatkan kepada penonton-penonton sekali lagi untuk isi kita punya link untuk cabutan bertuah dan nak dapatkan SPL KPM boleh ambil link yang uh, kita paparkan uh, di komen dan juga uh, ada ni nampak uh, saya naikkan di sini dan kita akan uh, berikan dari masa ke masa kepada penonton-penonton untuk isi link itu untuk nama hasil uh, untuk nama uh, dimasukkan dalam cabutan bertuah 10 nama yang bertuah dan juga untuk dapatkan SPL KPM sila isi form itu baik okey um, dan juga lagi satu saya nak pesan kepada anda semua bagi sesiapa yang uh, nak untuk join bukan siapa uh, grup Telegram uh, digital classroom Malaysia yang kita akan berikan link juga sebentar saja lagi untuk sama-sama kita dapatkan info berkenaan dengan bagaimana nak dapatkan teknik ataupun tips-tips ataupun info-info berkenaan dengan digital classroom. Okey, jadi jom kita uh, sebelum kita berikan uh, sekali lagi kepada apa nama Cikgu Ridwan bersama dengan kita pada malam ini. Saya nak baca sedikitlah kan komen-komen daripada sahabat-sahabat kita yang baru masuk ni kan. Dia kata, Assalamualaikum. Nah, dia bersama dengan kita ni. Cikgu Huzaimi, Assalamualaikum. Dari Pinang katanya. Abdullah Osman, Assalamualaikum. Selamat malam semua ya. Selamat malam cikgu. Haa, tu kan. Ada ha, juga lagi sahabat kita ni. Jamilah Bibi Abdul Karim. Assalamualaikum. Saya Jamilah Bibi binti Abdul Karim. Nah, ha, tu dia. Hanis Hish. Ya, yeah, memang best guna sepe. Tu dia. Tiga kali cikgu diangkat thumbs up tu. Namanya, seronok tu tah BBPR katanya. Ni pun sahabat kita juga ni. Ah ha, dia kata Hamid Sukarman sangat membantu dalam PMP dalam kelas. Oh dia. Ah ha, ni pun ada ni how how to connect surface to LCD project. Ah ha, ni cikgu, cikgu ni soalan ni cikgu. Boleh cikgu boleh jawab sikit cikgu? Okey. Uh, sebenarnya ha. uh, ada dua cara lah untuk ha. kita connect uh, daripada surface <coughs> kepada LCD. Satu cara ialah kita beli adaptor uh, untuk sambungkan uh, kalau kalau kita beli Surface Pro kita ada uh, satu port dinamakan hmm. USB Type C tu kita beli adaptor untuk convert kepada HDMI. Itu okay, satu cara lah tapi bagi saya saya tak suka uh, cara tu sebab dia akan menyebabkan kita berdiri stuck dekat satu tempat kalau dalam hmm. kelas lah. Uh, jadi hmm. cara yang kedua ialah saya beli uh, ee uh, apa sebelum saya gunakan uh, screen beam okey tapi sekarang ni kita boleh beli uh, wireless uh, windows wireless display lah WDA nama dia okey display uh -huh. adapter tu okey yang tu kita boleh connect surface kita secara uh, wireless uh, jadi kita tak terikat dengan wire cucuk dekat surface kita jadi kita boleh bergerak bebas dalam satu bilik yang uh, dengan senang dengan mudah Ha, jadi saya suggest kalau cikgu-cikgu nak beli cikgu melabur sikit untuk beli uh, apa WDA, eh, WDA tu uh, display adapter tu supaya mudah untuk cikgu gunakan bukan setakat di rumah sebenarnya kita boleh gunakan nanti kalau kita kembali bersemuka kita boleh gunakan ha, macam itulah ah tada -tada. beli ya. ah beli WDA adapter untuk memudahkan okay. anda daripada surface nak connect terus kepada uh, LCD projector jadi cikgu uh, Ridwan. Uh, kita nak beri ruang untuk kita berehat seketika di Ridwan uh, Boleh kita boleh. Beri ruang silakan. untuk berehat seketika. terus kita uh, tarik nafas, ambil peluang untuk mungkin nak minum air ke apa ke. Jadi kita berehat lebih kurang dalam satu minit. Kita akan kembali lagi selepas ini bersama dengan Cikgu Ridwan berkenaan dengan pengalaman untuk webinar modern classroom. Kita berehat seketika, kembali selepas 1 2 3 Alhamdulillah. Baik, kita bertemu kembali setelah kita berehat seketika tadi. Jadi terima kasih diucapkan kepada semua penonton-penonton yang masih setia bersama dengan kita di live pada malam ini. Webinar Modern Classroom Experience Pengalaman Webinar Modern Classroom. Bersama dengan kita pada malam ini, ya Cikgu Ridwan. Kita bawakan dari Kedah kita bawakan kepada anda yang cakap utara dan juga boleh bercakap bahasa baku juga yang mana kita nak berikan pengalaman-pengalaman dan tips-tips yang menarik kepada anda semua untuk mendapatkan pengalaman yang baik dan juga tips-tips untuk memberikan lebih impak di dalam PDPR kita. Mungkin ada guru-guru dan juga penggiat-penggiat media di dalam ini dan juga mungkin ada masyarakat-masyarakat Uh, kita berikan semangat untuk kita me mendapatkan uh, apa nama orang kata pengalaman dan juga ilmu-ilmu yang bermanfaat berkenaan dengan teknologi yang semakin berkembang. Jadi sebelum kita panggil kembali Cik Guru Ridwan masuk bersama dengan kita, ni ha jangan lupa untuk isi link kehadiran dan juga untuk cabutan bertuah serta SPL KPM di link yang kami sediakan dan kalau ada yang baru masuk jangan lupa tulis nama dan juga sekolah anda untuk kita baca sebagai pengenalan dan juga suai kenal kita untuk beramah mesra. Makin lama, makin rapat, makin makin akrab. Jadi terus bersama dengan kita pada hari ini untuk sesi yang pertama webinar. Modern Classroom. Jadi jom kita bersama dengan Cikgu Ridwan. Okey kembali bersama dengan Cikgu Ridwan Cikgu. Tadi saya ada baca ya, ni Cikgu Tadi saya ada baca ya, ni. Dia kata dia kata ni ha. Ah, nampak ni. Dia kata apa Cikgu Wow. Ainul Wahida Abdul Wahab Bangga oh. Cikgu Ridwan ke udara Ah ha, itu sahabat sahabat saya dari di Kulim jugaklah tu. Oh sahabat <laughs> ha. kan. Ya ya. Nah, Allah. Subhanallah. Tu dia ada kata bangga nampak cikgu Ridwan pada malam, malam ni. Jadi jom cikgu Ridwan kita pergi pada soalan yang seterusnya. Saya naik saya naikkan dulu cikgu punya apa nama? Um, apa nama? Uh, screen cikgu. Jadi cikgu berkenaan dengan teknologi yang semakin berkembang dan juga kita kena kreatif di dalam nak memberikan pengajaran tambah-tambah pula di dalam online ni cikgu. Jadi saya bacakan soalan ni kepada cikgu. Cikgu, guru-guru hari ini perlu lebih kreatif untuk menarik minat pelajar untuk kekal fokus dalam kelas online. Jadi, bagaimanakah kaedah cikgu Ridwan untuk membuat kelas lebih efektif dengan bantuan Microsoft Surface? Silakan cikgu. Okey, baik. Uh, jadi untuk soalan uh, yang Dai kemukakan ini, okey sekejap ya. Okey, jadi uh, bagaimana saya kaedah yang saya gunakan untuk uh, membuatkan kelas lebih efektif dengan bantuan Microsoft Surface ni? Okey, yang pertama yang saya boleh sharekan ialah yang ni mungkin ramai uh, guru pun buat. Tapi bagi saya uh, penyediaan slide yang menarik ni memang Uh, penting uh, uh, untuk kita uh, sediakan uh, untuk murid kita. Terutama kalau kita nak buat kelas online. Jadi saya bersimbang, uh, menyatakan ni berdasarkan uh, kelas online lah. Jadi saya menggunakan, uh, menyediakan bahan yang uh, menarik pada pelajar saya. Sebab kalau kita tengok lah, uh, kalau murid sekolah rendah ni dia suka yang berwarna-warni, uh, yang colourful, uh, yang apa, bergambar banyak-banyak kan. Jadi uh, di situlah saya kena Uh, ini dia akan bahan-bahan yang menarik Jadi antara aplikasi yang saya boleh gunakan Dalam survey ni ialah uh, Microsoft 365 Ataupun sebelum ni kita sebut sebagai Office 365 lah Dan di mana PowerPoint ni memang membantulah Dan PowerPoint ni bila saya dah sediakan cantik-cantik macam ni Saya akan gunakan bersama-sama dengan Meet Dan juga uh, bagi murid yang tak ada internet uh, Jadi saya gunakan satu cara uh, Bahan yang saya sediakan ni saya cetak dan saya, saya kan untuk diberikan kepada pelajar-pelajar saya jadi di situ walaupun kita buat bahan tu secara digital tapi kita boleh gunakan 2 in 1 kita boleh gunakan dalam mid untuk kita jadikan slide powerpoint dan dalam masa yang sama kita boleh jadikan dia sebagai modul bercetak untuk murid-murid kita yang ini yang pertama lah yang saya buat menggunakan Microsoft Surface dia memang sangat membantu menggunakan Surface okey yang itu yang pertama Okey seterusnya okey dalam uh, PowerPoint ni apa yang menyebabkan saya nak guna PowerPoint uh, of Microsoft Office 365 ni ialah uh, dia ada fungsi yang mana uh, kita boleh insert shape tertentu okey macam saya guru matematik ni saya banyak mem, uh, mem, melakarkan gambar rajah tau. Jadi di sini shape-shape ni membantu dan fitur-fitur yang ada dalam uh, shape ni kita boleh uh, join shape, kita boleh uh, apa gabungkan shape tersebut dan kita boleh design ikut yang kita nak uh, dan ini sangat membantu saya dan menjadikan bahan yang saya, yang saya hasilkan tu lebih menarik. Uh, itu yang ada dalam shape tu lah. Okay, selain daripada shape juga, kalau kita boleh lihat dalam tu Okey, selain daripada shape, kita juga ada insert online picture. Okey, di mana kalau sebelum ni, cikgu-cikgu sediakan bahan. Um, saya dululah cerita, saya, saya tengok cerita cikgu lain, cari cerita, cerita saya lah. Sebelum ni saya tak pakai surface, saya uh, pakai version yang lama kan. Video yang lama, saya copy, download dulu gambar. Lepas tu saya ins, apa copy, insert masuk gambar secara manual. Tetapi sekarang dah tak perlu dah dengan cara download dulu. Kita boleh terus search sahaja. Uh, gambar uh, melalui uh, uh, fungsi insert picture, online picture. Jadi, di situ kita search yang kita nak cari. Sebagai contoh, di sini, kalau boleh tengok di sini, di slide yang saya tengah tayangkan tu, saya type saja keyword yang saya nak, uh, keluar berlambak-lambak gambar, kita boleh pilih. Dan uh, di sini, uh, kalau perasan, kita ada creative common only. Maksudnya, di sini ialah Microsoft uh, Microsoft memberikan, uh, mendidikkan satu platform di mana kita nak download secara legal, secara sah. Ah, ha, maksudnya hanya imej-imej yang boleh digunakan secara free saja dipaparkan bila kita aktifkan Creative Commons only ni. Ha, jadi itu satu benda yang sangat menarik lah bagi saya uh, untuk saya gunakan untuk menyediakan uh, slide ataupun bahan PDP dengan lebih berkesan dan menarik lah. Okey, iaitu yang kedua. Yang, yang Masih lagi yang pertama berkaitan dengan PowerPoint. Okey, selain daripada itu juga di dalam PowerPoint ni Uh, dia ada satu fungsi yang menarik yang mungkin ramai uh, rakan guru yang belum explore lagi iaitu menggunakan uh, fungsi 3D model. Okey 3D model ni ialah satu model yang kita boleh gunakan kita boleh pusing model tu 360 darjah. Uh, dan ini sangat menarik sebenarnya untuk murid di sekolah rendah kalau kita tunjuk wow, dia rasa macam excited wow bestnya kan ha, jadi uh, walaupun dia hanya join secara tapi dia boleh tengok animasi 3D menggunakan 3D model ni jadi uh, untuk malam ni saya nak demo sikit boleh tak eh uh, Dai? untuk 3D model ni tak boleh cikgu okey hmm. boleh ha? okey jap saya nak demo sedikit cikgu uh, cikgu Cikgu, yeah, yeah. Sebel sebelum sebelum cikgu demo, ni ada orang kata, ada siapa-siapa nak let go second hand tak? Second hand! <laughs> dia kata cikgu, kot lah cikgu, kot lah cikgu ada nak ah, jual kan? Lah yang baru kan, sebabnya penggunaan dia <laughs> sangat berbaloi lah. Terus saya cakap sangat berbaloi. <laughs> ah, jadi, kita, kalau-kalau kita, ambil yang baru, ah, device yang baru, ah, memang memerlukan pelaburan duit uh, duitlah sikit. Uh, tapi memang saya sendiri pun menyimpan untuk beli sepis. Uh, bukan bukan duit turun daripada langit kan. Jadi kita kita sambil-sambil bekerja kita simpan sikit-sikit-sikit dan kita belilah. Dan sekarang ni uh, ke, uh, boleh hubungi lah agen surface yang ada di luar sana uh, untuk tahu kalau tak nak beli cash kita ada sediakan perkhidmatan lain uh, seperti dan sebagainya lah. Yang tu oh. kita boleh bincang tepi, PM tepi. <laughs> Okey cikgu silakan dengan tu. Okey kan. baik, saya nak tunjukkan fungsi uh, 3D model ni. Okey contoh dekat sini kalau kita pergi the menu insert, kalau bila tengok di sini. Okey dan kita ada satu pilihan uh, 3D model. Kalau kita klik di situ, dia ada banyak model yang boleh kita search uh, daripada uh, database yang disediakan oleh Microsoft. Okey sebagai contohnya kan, kalau contohnya cikgu nak mengajar hari tu saya tunjuk contoh yang uh, ada di sini, ada macam-macam di sini, uh, geologi Space, animals, clothing, uh, mat symbol, okay, dan sebagainya. Okay, saya ambil satu contoh. Sebagai contohnya, saya mengajar matematik. Saya nak gunakan 3D shapes. Okay, saya klik pada 3D shape ni. Dan uh, saya boleh tengok, saya boleh access. Okay, sebagai contoh, saya ambil satu bentuk lah. Sebab ni sebagai demo simple saja sebenarnya. Bukan nak tunjuk tutorial malam ni. Kita nak tengok apa kelebihan yang ada dalam surface ni yang kita perlu terokai. Okay, sebagai contoh, saya ambil bentuk ni. Uh, satu bentuk lah yang menarik sikit. Okey contoh bentuk ni saya insert dua, okey Okey yang saya kata menariknya 3D uh, model ni ialah okey kalau kita tengok alamat macam biasa je bentuk dia kan tapi sebenarnya kalau kita klik pada ni kita boleh pusing model ni Haa uh, kalau, kalau Dain ni pun boleh nampak ni uh, kita boleh pusing uh, model ni uh, bentuk 3D Woi uh, cikgu pusing. dia ala-ala main ni Minecraft Ah, ha? uh, okey <laughs> uh, masuk kat sini ialah kita boleh jadi menggunakan model-model 3D yang disediakan oleh database Microsoft ni uh, untuk kita ajarkan kepada murid boleh tunjuk uh, macam ni bentuk 3D kan kadang-kadang kalau kita tunjuk gambar saja yang statik murid tak berapa nak nampak jadi kita boleh gunakan uh, model 3D ni untuk bagi murid nampak oh dia boleh pusing-pusing oh boleh pusing kan dan sebagainya jadi sangat menarik sebenarnya bahan yang kita sediakan ni memang boleh menarik minatlah kepada murid kita jadi jangan sia-siakanlah Uh, apa, apa kemudahan yang ada ni. Uh, macam itulah yang saya boleh kongsikan berkaitan dengan model 3D ni. Okey, selain dia betul juga, okey, uh, saya teruskan di sini saja. Saya tak slide show. Okey, okay, saya okay. memang gunakan digital ink macam saya sebut tadi digital ink digital ink. Ya. Jadi saya nak demo terus kepada rakan-rakan uh, guru di luar sana kan. Jadi dengan penggunaan uh, surface pen yang magic ni, uh, kita boleh gunakan Uh, dalam kelas kita uh, dalam dalam kelas kita sama ada secara online lah saya tunjukkan ni secara online. Jadi uh, bahan yang saya sediakan dah tu, kemudian yang seterusnya apa yang saya perlu buat dengan, bahan yang saya sediakan tu ialah uh, saya gunakan dan kita boleh berinteraksi dengan murid. Sambil kita terangkan melalui Meet, sambil itulah kita boleh gunakan uh, apa menu yang ada dekat uh, kita punya dalam aplikasi ni. Okey, saya contoh saya ambil menu draw, saya gunakan pen merah. Contoh kita nak kirakan luas kat sini kan. Okey, minta maaf lah kalau tulisan saya tak cantik sebab sekarang ni saya punya sepi dalam keadaan uh, menegak. Jadi biasa saya tulis dalam keadaan dia terbaring kan. Okey, jadi macam ah, um, okay, <laughs> jadi kita boleh sambil-sambil terang kepada murid kita. Okey, kita nak kira luas. Okey, jadi kita kira sama-sama. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Ha, uh, lah kira. Empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, 18 okay. 19 20 okay. yang tu yang penuh kemudian kita cantumkan yang ni di 21 yang ni pun kita cantumkan jadi 22 jadi luas dia adalah 22 unit persegi ha ni contohlah ha jadi penerangan kepada murid kita jadi sambil kita menerangkan aa, menggunakan geogreen ni murid kita nampak proses tu berbanding dengan kita sediakan aa, apa nama teks saja jadi murid tak nampak aa, macam mana pelakunya proses tersebut jadi dengan penggunaan surface pen ni jadi kita boleh conting-conting ataupun istilah dia ialah driting dalam aa, aplikasi yang sesuai untuk kita terangkan kepada murid kita dan murid kita akan lebih tertariklah berbanding dengan kita hanya tayangkan slide show teks saja aa, jadi, jadi kita kena pebagaikan di segi penggunaan dia bukan setakat di segi teks kita boleh gunakan 3D model macam saya sebut tadi dan juga yang memang saya gunakan ialah digital ink ni memang sangat menariklah untuk murid-murid saya. Hey, itu Dai, e. sedikit sebanyak untuk menjawab persoalan yang tak ikut e. utarakan pada saya tadi. Wow, wow, wow. Saya pun rasa macam wah cikgu teruja lah cikgu sebab itulah nampak macam dia ni bukan kata dia bukan sekadar tap biasa tetapi dia tap laptop dan juga dia adalah satu benda yang boleh memberikan uh, impak yang besar di dalam kita punya pembelajaran. Pak kata orang utara dia betul. boleh dia dia boleh dia boleh bagi per ha, emang, terbaik punya. Ha ah, memang terbaik ah, bahang. Tahu bahang ni bang. Aduh cikgu, tadi saya ada saya ada nampak satu ni uh, persoalan. Eh bukan persoalan lah satu pokok. Dia pokok perkongsian ni. Dia kata, ya, iya, ah, beli, dia kata ah nak beli mereka Safet, jom main kutu dia kata. Ha yang tu, ah, ah, tu saya tak pastilah jadi boleh rujuk kepada agen-agen ah, yang ah, yang dilantik oleh Tegamanlah ah, berkaitan ah, dengan pembelian tu. Pembelian pembelian dia dia, dia kalau yang nak berminat nak beli dengan saya pun kemudianlah kita cerita di belakang. Ah, <laughs> tu. kita tak mahu cerita di sini sebabnya kita hari ni kita fokuskan kepada kelebihan yang ada pada surface sebenarnya. Ah ha, nak tunjukkan pada cikgu-cikgu. Se ah. Ha. Sembang belakang cikgu tak sembang belakang tadi. Aduh. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. PM tepi. ah, ni pun ada pengurusan daripada sahabat kita dia kata asalnya saya guna drawing tab tapi lepas tu menabung sikit tukar surface bagi langit dan bumi bezanya dia kata. Wah, wow. betul ke cikgu? Bagi langit dan bumi ya. Yeah, ya, eh? betul. Bagi saya membetullah sebab hmm. saya sebelum ni saya pakai laptop biasa yang tak ada touch screen dan sebagainya kan. Jadi saya dengar orang kata boleh tak drawing pad. Memang boleh tetapi uh, experience dia tak sama. Jadi kalau kita tulis menggunakan surface ni dengan surface pen ni kita ibarat macam kita tulis atas kertas kita rasa experience dia sama macam kita tulis atas kertas cuma beza dia adalah screen dia bukan kertas cuma nak bagi tahu kata smooth dia memang sangat smooth lah ha. jadi sangat berbeza macam langit dengan bumi lah kalau kita gunakan dengan drawing pad sebab drawing pad pula kita nak kena coordinate mata kita di screen dan juga dalam masa yang sama mata kita kena pada drawing impact tersebut jadi dua kerja yang sedikit merenyuhkan lah jadi bagi saya tak salah cikgu melaburkan sedikit duit untuk beli peranti yang powerful macam surface macam Haa.. Uh, yeah. betul ni satu lagi soalan sebelum kita ambil soalan yang seterusnya daripada yang sebelum kita tanya soalan berkenaan dengan teknik lagi kita nak tanya satu ni cikgu daripada sahabat kita daripada Nur Aziah binti Khalid. Dia kata, Cikgu, uh, boleh type huruf Jawi dengan Bahasa Arab tak? Dia kata dengan uh, surfei ni. Okay, baik. Uh, jadi sebenarnya surfei ni sama macam laptop yang yang lain. Uh, sebab macam itu, saya terangkan tadi, surface uh, dia dua dalam satu. Iaitu uh, hybrid iaitu dia boleh jadi komputer biasa dan kita boleh jadikan dia sebagai tablet Jadi berkaitan dengan penggunaan uh, Arabic dan Jawi kita boleh install masuk uh, font tersebut Dan kita boleh setting di penggunaan language ya. kalau kita masuk setting language kita boleh set uh, Arabic keyboard Ha, dan juga jawi keyboard. Ada di ada kita boleh buatlah sebenarnya. Ha jadi saya tak saya tak tunjuklah sebab dalam uh, saya punya surface tak ada uh, Arabik tapi ada rakan saya yang memang boleh gunakan Arabik di dalam surface dia. Ha macam tu Ah lah. okey, hmm. maknanya dia boleh dia boleh install lah, dia boleh install, yeah, dia kita boleh install, pakai tak ada masalah. Sebab ha, when, jadi, sebab surface ni datang dengan Windows 10. Jadi dia uh, kebanyakan aplikasi yang dibangunkan oleh pembangun aplikasi sekarang memang menyokong Windows 10. Jadi tak ada masalah lah dari segi itu. Ah uh, jadi tak risaulah benda tu uh, benda ya, boleh Ya tak risaulah lah. jadi uh, boleh uh, boleh buat. Ah uh. <laughs> kata orang orang zaman kini benda boleh settle. Ah ya okey. Cikgu, cikgu, sebelum kita rehat nanti, uh, saya ada satu soalan untuk cikgu uh, Ridwan. Ah uh, cikgu, ah uh, kita faham bila mana uh, nak mengajar murid daripada online ni uh, dalam dalam online ni cikgu memang sangat-sangat susah. Ada depan kita pun susah cikgu apatah lagi hmm. mengajar murid-murid yang ada kat rumah cikgu. Dia tutup kamera kita pun tak tahu dia buat apa cikgu. Ha, kan? Jadi cikgu, kita nak tahu jugalah uh, macam mana teknik cikgu pakai ataupun cikgu boleh kongsikan kepada penonton-penonton malam ini. Cikgu boleh habar kepada kita semua berkenaan dengan macam mana cikgu boleh kawal pelajar-pelajar sekolah rendah. Cik, cikgu cikgu mengajar mengajar apa cikgu sekolah rendah? Eh, saya mengajar matematik ke. Eh, pasal itu saya ah, contoh matematik. Ah. cikgu, cikgu macam, macam mana teknik cikgu mengajar budak sekolah rendah? Mengajar matematik pula tu? murid-murid cikgu tak lari tetap duduk di depan komputer sampai habis kelas. Sebenarnya apa teknik yang cikgu pakai ataupun ada tak bulat-bulat peluru-peluru yang boleh dikongsikan kepada uh, kita punya penonton-penonton uh, pada malam ni. Silakan cikgu. Sedikit sebelum kita okay, berakhir. Okey baiklah. Ha, jadi sedikitlah saya kongsikan. Sebenarnya hmm. ada banyak pendekatan ataupun cara yang kita boleh gunakan. Tapi yang berkaitan dengan penggunaan surface ni yang saya boleh ceritakan adalah yang pertama macam tadi sediakan bahan. Macam di sekolah rendah ni, uh, macam kita sediakan bahan uh, murid kita lebih suka kepada uh, banyak ilustrasi uh, ataupun video. Kalau uh, murid di peringkat lebih tinggi mungkin berbezalah. Uh, Memang dia suka tapi sebab mungkin dari segi konten Konten yang menyebabkan perlu banyak teks kan Jadi di sekolah rendah, konten tu agak tinggi juga sekarang Tetapi kita kena pandai memilih Ilustrasi ataupun video yang tertentu lah Untuk memastikan murid kita keep fokus Sebabnya, penting sebenarnya bahan yang kita sediakan tu Perlulah menepati orang kata level murid-murid sekolah rendah lah kan Sambil-sambil kita bersembang dengan murid-murid kita Uh, bahan ilustrasi yang kita sediakan tu perlu berkesan lah Macam contoh, ni salah satu contoh yang saya sediakan Bahan uh, uh, slide matematik uh, Menggunakan banyak gambar okay, Jadi gambar tu bukan sekadar-kadar kita hias saja Sebenarnya gambar tu ada tujuan-tujuan dia lah Untuk memudahkan murid kita uh, tangkap Apa maksud yang kita sampaikan semasa sesi online ni Okay selain daripada gambar Video juga kita boleh gunakan lah. Okay, yang saya nak terangkan di sini ialah uh, kalau kita sentuh perkataan video ni di dalam Microsoft PowerPoint kita ni sebenarnya kita boleh add masuk video terus tanpa perlu download dulu. Uh, kalau sebelum ni, mungkin kita pernah buat uh, kita ambil video, download, kemudian kita insert kan? And ini tak. Kalau kita ada link, kita boleh terus masukkan dalam kita punya Microsoft PowerPoint. Okay, jadi ini contoh video lah. Ini saya ambil daripada YouTube, contoh video. Kita akan okay, saya, saya, saya tak pelih lah. Saya nak beritahu kata uh, ada link. Contohnya kita cari video di YouTube sebagainya, kita ada link tu. Kita boleh insert terus masuk ke dalam slide kita. Okay, uh, itu yang menariknya lah dalam uh, aplikasi Microsoft PowerPoint dalam Surface ni. Okay, selain benda tu juga, okay, saya juga gunakan pelbagai aplikasi lah. Bukan sekadar yang ada... Uh, yang memang will in dalam surface ni kita cari juga aplikasi-aplikasi lain sebab kadang-kadang aplikasi lain ni memang sangat membantu terutama aplikasi yang berkaitan dengan gamification ataupun game lah uh, cerita senang ni kita nak nak bagi cerita ialah game. Uh, jadi uh, bila kita guna uh, gunakan aplikasi ni memang dapat menarik murid kita, uh, minat murid kita lah. Okey sebagai contoh saya gunakan Kahoot. Okay, kahut ni memang ramai guru yang guna. Jadi, teruskan penggunaan ni. Di samping kita gunakan surface, kita gunakan kahut. Okay, dan uh, contoh yang kedua, saya gunakan Quizzes. Uh, ini alat aplikasi-aplikasi yang saya top up, uh, kita gunakanlah. Okay, yang ketiga, saya gunakan Wall. Word -word. Okay, jadi aplikasi ni memang boleh membantu uh, kita sebab selain daripada kita gunakan bahan yang menarik, yang gunakan PowerPoint tadi, kita carilah ada <coughs> lain. Maksudnya, kadang-kadang murid kita nak game sikit kan. Okay. Uh, Aa, dan saya ada dengar satu aplikasi yang ramai yang cikgu guna sekarang ni ialah BlueCard. Uh, dia macam game base juga. Jadi saya pun tengah belajar aplikasi ni sebab saya nak bagi pengalaman yang baik kepada murid saya lah supaya mereka dapat minat aa, tetap fokus ke dalam PDP kita. Okey dan selain benda tu juga macam saya, Uh, dan saya, yang saya boleh nantikan ialah banyak aplikasi yang boleh dipasang dalam Surface sebab kita menggunakan Surface ni menggunakan Windows 10 Pro. Jadi uh, Windows 10 ni memang aplikasi dia memang dah uh, dibangunkan secara meluas oleh pembangun aplikasi. Okey antaranya yang saya mengajar di sekolah rendah ialah aplikasi Scratch. Pernah dengar ke dai aplikasi Scratch ni? Belum cikgu, belum jibo. Apa tu? Okey, okay. jadi nak bagi tahu kata budak-budak sekarang ni sekolah rendah pun advance eh sebab depa dah belajar uh, pengaturcaraan coding. Jadi Ui. di pingkat, uh, kalau dulu sebelum ni di uh, selibas lama KSSR kita belajar coding <coughs> tahun 6 tapi sekarang ni KSSR semakan dah belajar coding pada tahun 4 Tahun 4 dah belajar coding. Jadi aplikasi stress ni dah diperkenalkan. Jadi aplikasi ni nak tak nak saya kena konsep A jugalah. Sebab saya nak kena ajar kepada murid-murid saya. Ha, jadi aplikasi stress ni salah satu aplikasi yang memang saya gunakan lah. Dan untuk menarik minat. Nah, jadi kita buat demo sikit macam mana nak nak apa, nak gunakan susun-susun blok tu dan gerakkan, budak uh, budakkan uh, murid kita akan rasa tertarik dan seronok dan uh, bagi murid yang ada peranti dia boleh cuba. Sebab aplikasi Scratch ni kita boleh install di dalam handset juga. Ha, ah, jadi kita boleh gunakanlah ha, ah, untuk ah, menarik minat menggunakan ah, mengikuti PDPR ni. Ha, ah, itu yang saya boleh ceritakan sedikit sebanyak. Dua tips lah yang saya boleh sharekan. Jadi yang pertama tadi ah, gunakan banyak ilustrasi dengan video dan yang kedua aplikasi yang menarik lah untuk murid-murid saya. Itu jadi yang saya boleh kongsikan untuk soalan Alhamdulillah. Walaupun dua cikgu tapi memang terbaiklah yang cikgu bagikan tips mungkin. mungkin bukan kata mungkin. Memang sangat-sangat bermanfaat kepada penonton-penonton semua. Jadi cikgu, kita nak beri ruang untuk yeah. berehat seketika sebelum kita kembali lagi selepas ini untuk persoalan-persoalan yang selanjutnya dan tips-tips yang lebih membara, membakar dan juga memberikan impak yang besar kepada PDPR dan juga teknologi yang kita bawakan kepada anda. Jadi, jom kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini dengan webinar Modern Classroom Experience. Berehat seketika kembali. Hi, assalamualaikum. My name is Wan Zanaria. And this is about my digital journey. My Surface and I. Microsoft Surface helped me to be more efficient and more productive. It is small, portable and lightweight. I can do work anywhere and anytime. Long-lasting battery allows me to conduct Few hours of online classes without worrying needing a power supply. Microsoft Surface improved my teaching in class. Using Microsoft Wireless Display Adapter, I could walk around the class instead of stuck in front of the whiteboard. I could interact with students at the back of the class and this helped them to focus to what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching has become more organized and efficient. I do not have to worry about losing my teaching notes because OneNote automatically syncs everything to the cloud and organize everything just like a paper file. During class, I can insert annotation, notes, and additional information directly to the notes i can be efficient with my time because as a math teacher typing mathematics formula can be stressful and time consuming with ink equation i can just write the formula by hand and it will automatically insert it to my documents microsoft surface has opened up many opportunities for me i would encourage all teachers to start now to embrace Classroom Digitalization, and to prepare our students to face Industrial Revolution 4.0. Thank you, Microsoft Surface. Malam bulan pagar bintang, tambah seri cuaca malam. Murni sungguh ciptaan Tuhan Tentang lampu alam Andai kata bintang menyepi Bulan tidak berseri Malam menjadi sunyi tidak berseri lagi. Terima kasih diucapkan kepada penonton-penonton semua yang bersama dengan kita masih pada malam ini insya Allah itu sebagai selingan ya walaupun tak ada background muzik di belakang tetapi saya nyanyi sendirilah untuk penonton-penonton semua lagu berkenaan dengan malam kita petik daripada seni kata lagu dari Alaya Tan Sri Piramli seni kata dari S Sudarmaji dan juga daripada filem Pendekar bujang lapo. Ha, ha, ha. Baik, okey. Tadi kita berkongsi berkenaan dengan bagaimana cikgu Ridwan daripada orang kata apa, mengajar matematik dan juga mengajar budak sekolah rendah, dia boleh bagi dengan yang sangat-sangat baik dengan pem, dengan bantuan daripada Microsoft Sepi. Dan saya dapat ni yang ramai dengan kita pada malam ni yang menyaksikan kita ni, penonton-penonton ni dah ramai pun yang guna Microsoft Sepi. Dia orang boleh tadi dekat apa nama Ruangan komen dia kata memang bagus memang terbaik apa semua memang boom saya baca dan ada tadi seorang dia kata dai pun kena cuba pakai Microsoft Space alah saya pun macam anda jugalah tengah menabung nak beli kan jadi satu nanti saya juga akan beli Microsoft Space bye okey jom kita kembali bersama dengan cikgu Ridwan eh bersama dengan kita cikgu Ridwan masih bersama dengan kita ya masih lagi sedap suara dia ya Aduh kan ayuh, ayuh, macam sorok piramli pula sekali dengar. Hai ya Allah. <laughs> cikgu, aa, sebelum tu cikgu, saya nak wawakan kepada penonton-penonton semua bagi aa, anda semua yang nak tahu info lebih berkenaan dengan uh, digital model uh, modern digital class uh, classroom. Eh eh salah bahasa semua ni. Digital classroom Malaysia ataupun uh, webinar modern classroom ah uh, ya dan juga info-info berkenaan dengan Microsoft Surface. boleh join. Kita punya group Telegram kita yang mana saya akan share dia punya linknya dari masa ke semasa eh dari masa ke semasa dari masa ke masa saya akan share kepada anda untuk anda masuk grup tersebut grup Telegram dan anda akan dapat info yang sangat menarik saya jamin 100% masuk grup tu anda akan dapat info-info yang sangat-sangat menarik dan ya sekarang pun dah menunjukkan pukul 9.58 tak sedar tuan-tuan tak sedar memang orang oh, kata uh, macam wow tak perasan tengok-tengok dah pukul 10 malam memang begitu kalau kita dapat satu uh, input yang menarik kita seronok berada dalam majlis ilmu memang tak terasa masa cepat sangat berlalu jadi cikgu ya cikgu apa cikgu. nama cikgu Ridwan oh kan cikgu Ridwan ya. saya nak tanya sebelum saya tanya soalan saya nak tanya alkindi tu apa dia <laughs> cikgu? Okay, uh, jadi sebenarnya Al-Kindi itu uh, saya gunakan untuk nama pena saya sebab saya ni dah mula uh, menulis blog sejak uh, sekolah menengah lagi. Oh. Uh, di sekolah menengah ni sekitar tahun 2004. Masa tu saya berada di kelas 5 Al-Kindi. 5 aliran agama, sains agama. Jadi saya gunakan nama sepenuh lima Al-Kindi itulah masa nak buat blog kali pertama tu. Jadi dari situlah saya gunakan Rizwan Al-Kindi. Lepas tu oh. bila saya uh, berjaya dalam uh, DIPG jadi guru, jadi saya tambah sedikit jadi Cikgu Rizwan Al-Kindi uh, oh. Jadi nama Al-Kindi tu saya petik berdasarkan nama kelas saya semasa di sekolah menengah dulu uh, ah. di situ lah, uh, sebab di situ saya menulis blog lah uh pada pada ketika itu. Wah, ha. oh, maknanya cikgu ni bukan biasa-biasa so, kita bawa ni kan? Al-Kindi eh. Wah, wah, wah. Baik cikgu, tadi cikgu ada nak kata, nak share tentang apa tools yang cikgu guna di dalam hmm. Microsoft Space, nak share kepada penonton-penonton semua. Silakan cikgu. Okey, baik. Jadi dalam uh, saya dah cerita sedikit sebanyaklah tadi sebenarnya tools yang saya gunakan sedikit sebanyak. Jadi saya nak tambah sedikit lagi. Tools yang memang saya gunakan dalam Microsoft Surface ni. Okay antara ni yang pertama sekali ialah uh, yang ni yang tak asing lagi lah iaitu Microsoft 365. Okay Microsoft 365 ni sebenarnya dia boleh install di peranti yang support Windows 10. Okay tetapi okay, kelebihan dia di, bila digunakan di dalam Surface ni ialah dia ada satu fungsi yang kita namakan sebagai draw. Uh, yang kita boleh gunakan bersama-sama dengan Surface Pen ni. Ha, jadi uh, fungsi tu yang menyebabkan kita boleh gunakan Microsoft 365 ni secara efisien. Ha, jadi itu yang saya nak masukkan di sini lah. Jadi kegunaan keharian ni biasalah macam cikgu-cikgu kita tak dapat lari lah daripada gunakan untuk buat ERPH yang okay, sekarang ni zaman ERPH kan jadi sekolah saya pun dah beralih kepada ERPH. Jadi uh, kena buat ERP saya gunalah office uh, Microsoft Office 365 ni ataupun Microsoft 365 ni uh, saya gunakan Word lah untuk saya sediakan ERPH. Ini biasalah saya rasa bagi guru-guru semua. Okey selain daripada itu juga uh, macam saya terangkan tadi dalam PowerPoint uh, kita ada Uh, dalam Microsoft 365 tu dah ada PowerPoint, memang ada sekali package dia dan kita boleh gunakan drawing tools yang ada untuk kita uh, gunakan bersama, semasa kita present slide show kita. Jadi di sini kalau kita tengok di bawah, di bahagian bawah ni kalau tuan-tuan uh, para penonton semua perasan lah. Uh, saya highlight yang kotak warna merah tu. Okay, kita boleh gunakan laser point. Okay, maksudnya kalau kita tak nak gunakan pen, kita boleh guna laser point untuk terangkan, tunjukkan. Pointkan di manakah uh, bahagian yang kita sedang tunjukkan kepada Uh, kepada para peserta lah. Okey, jadi eh uh, selain benda juga kita boleh guna pen, kita boleh guna highlighter dan yang menarik ni bila kita guna pen tu, uh, surface dia akan auto detect tau. Kalau kita rasa nak tulis tebal kita tekan sikit. Kalau kita rasa nak tulis uh, kurang tebal nipis kita layangkan saja. Jadi di sini itu satu kelebihan yang ada dalam surface. Uh, jadi kalau kita rasa nak tulis besar sikit, tebal sikit tulisan kita uh, lambat sekali sikit kita gerakkan pen tu. Ha, jadi menjadikan tulisan dia lebih tebal daripada biasa ha, tapi kalau kita rasa masa sekadar nak conteng-conteng sikit-sikit kita layang-layangkan lah, ha, yang ni kelebihan yang ada yang uh, bila mana kita gunakan bersama dengan Microsoft 365 ni sangat berkesan ha, sebab dia memang device peranti yang memang datang daripada mock yang sama kan, daripada Microsoft juga ha, jadi dia memang uh, optimize sepenuhnya lah uh, penggunaan, penggunaan untuk Microsoft 365 ni okey itu yang pertama Okey, yang kedua yang saya gunakan tools yang memang sangat menarik untuk saya kongsikan kepada semua cikgu adalah Microsoft OneNote for Windows 10. Okey, dia sebenarnya OneNote ni dia ada beberapa Versi lah. Okey, version yang didatangkan dengan Microsoft 365 tadi ialah uh, OneNote yang uh, dalam 365. Okey, dia lain sikit dia punya interface. Okey, kalau kita tengok di sini, interface yang saya sedang tayangkan pada para peserta semua, cikgu-cikgu uh, semua ialah OneNote for Windows 10. Okey, di sini apa yang saya buat dengan OneNote Windows 10 ialah saya simpan bahan-bahan saya secara uh, teratur. Bahan-bahan apa? Bahan-bahan PDP saya. Maksudnya kan saya sebut tadi kita menjitakan bahan-bahan kita kan daripada buku kita transfer pergi uh, PDF. Mungkin kita nak gunakan aplikasi lens ke, cam scanner ke. Kan? Jadi benda PDF tu kita ambil, kita masukkan dalam OneNote uh, one ni. Jadi kita boleh susun ni lelok, cantik-cantik macam ni uh, ikut tajuk. Ha, jadi senang kita nak cari bahan-bahan kita secara tersusun. Ha, ikut kelas yang kita apa yang kita ajar lah ha macam ni matematik tahun 6, matematik tahun 3, RBT, TMK dan sebagainya. Okay kemudian ha, kita letak pula tajuk ha, yang di sini mungkin tarikh lah, tarikh PDPR tersebut. Ha, macam saya saya letak tarikh di sini. Okay jadi ha, kita klik saja bahan tu keluar. Okay dan bahan asal dia dalam PDF ni sebenarnya saya insert kemudian saya buat nota dan pengiraan di bawah dia sebab saya nak bantu murid saya Uh, membuat penyemakan jawapan yang mereka buat. Okey, jadi uh, Microsoft OneNote ni juga kita boleh gunakan Sepasa -se kelas online dan hasil lepas kelas online tu kita dah siap tulis, kita dah boleh buat contoh-contoh lawa-lawa, kita gunakan pen warna-warna -on ni tu, kita boleh cetak dan berikan kepada pelajar kita yang menggunakan modul offline. Uh, jadi dua dalam satulah penggunaan dia. Jadi kita boleh Buat bahan tersebut dan kita boleh simpankan dalam satu directory yang tersusun ha, Yang ni tools kedua yang memang saya sangat sukalah gunakan Di dalam surface ni Jadi penggunaan pen ni sangat membantu sebenarnya aa, Untuk saya buat aa, nota Saya buat aa, jalan kerja Untuk saya tunjukkan kepada murid-murid -murid saya Okay itu yang kedua Okay yang ketiga, yang seterusnya Okay dalam tu juga saya terangkan tadi aa, Ada fungsi draw kan Okay fungsi draw ni kita boleh gunakan untuk kita contiang lah kat situ Ha, kita boleh gunakan untuk kita lakarkan ha, Di situ kita boleh pilihlah pen yang kita nak guna Warna apa, highlighter ke ha, Ataupun nak gunakan pen warna-warni ke ha, Jadi kita boleh design bahan kita dengan mudah ha, Jadi itulah penggunaan fusi draw yang disupport oleh surface pen ini Okay, ha, yang saya eh, baru tunjukkan tu Okay, baik yang seterusnya Yang ni yang ketiga, yang ni memang saya gunakan Okay, untuk maklumanlah lah Para peserta semua disebabkan murid sekolah saya ni Uh, dia uh, kebanyakan dia duduk berada di kawasan uh, kampung yang agak masalah internet Maksudnya slow internet dia Jadi kalau uh, sebahagian besar yang boleh join meet tu uh, Berada di kawasan pekan Tapi yang berada di jauh sikit ke kampung Dia tak boleh nak join meet Jadi saya kena bagi modul offline bila bagi model offline, saya perlu semak hasil kerja tersebut Jadi mereka hantar melalui WhatsApp sebab saya dah cuba Guna form, guna uh, telegram tapi tak boleh Majoriti memang, uh, memang nak gunakan WhatsApp juga di sekolah saya Jadi saya gunakan fungsi snip and sketch Okay, fungsi ni hanya bagi saya lah sebab saya pernah guna peranti Di tempat lain lah, peranti lain yang uh, bukan menggunakan surface pen ni okay, Surface pen ni kalau saya tunjukkan kat sini ni Dia ada satu button kat atas ni tau Okay, button kat atas ni kita boleh set supaya uh, kita nak buat apa kalau kita tekan button ni. Okay, sini saya nak tunjukkan lah button ni saya dah set kan. Kalau saya tekan sekali, dia akan buka one note. Okay, contoh-contoh saya buka tekan sekali. Okay, dia akan buka one note. Ha, dia buka secara otomatik. Bukan saya buka ni, dia buka secara otomatik. Okay. okey. tu uh, kali pertama. Jadi saya dah set macam tu. Kali kedua, kalau contohnya saya tekan dua kali. Okay, apa yang berlaku, dia akan screenshot. Okay, screenshot di sini kita panggil sebagai snip and sketch. Okay, dan screenshot ni dia bukan setakat screenshot ya. Kalau kita boleh tengok di bahagian atas ni ada pen. Ada pen warna pencil, ada highlighter. Okay, di situlah saya gunakan untuk saya semak lembaran kerja murid saya. Okay, saya tunjuk demo. Saya nak demo lah kepada semua peserta nak bagi nampak proses tu. Okay, kita tengok contohnya. Okay, contohlah murid saya hantar dalam bentuk WhatsApp. Jadi saya buka, uh, saya install aplikasi WhatsApp ni dalam saya punya surface saya buka uh, ni minta maaf lah saya kena lin, uh, sembunyikan nombor telefon lah uh, maklumat peribadi murid saya tu. Okey baik di sini bila saya dah buka saya preview macam ni apa yang saya buat ialah saya tekan pada surface pen saya. Uh, saya dah set dua kali jadi saya kena tekan dua kali lah sebab ada orang yang dia set dia set kali sekali tekan keluar uh, uh, snip and cache ni tapi saya set dua kali sebab saya banyak gunakan OneNote berbanding dengan snip and cache ni jadi saya dah biasa lah menggunakan macam tu Okey, baik. Di sini, daripada snip and sketch ni, saya boleh crop. Okey, contoh saya crop hasil kerja murid saya. Hmm, contoh lah. Okey, saya crop macam ni. Okey, lepas tu, ha, selepas saya crop, okay, saya besarkan sikit. Okey, saya klik. Okey. Okey, ni hasil kerja murid saya ni. Jadi, kita boleh zoom lah. Kita boleh zoom sikit, nak bagi besar sikit lah dia punya. Tulisan tu okey. Ha, macam tu. Boleh nampak noh? Ada ni noh? Nampak lah eh? Okey, jadi saya boleh gunakan pen tu kat atas ni untuk saya tandakan hasil kerja dia. Okey, betul, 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 betul. Okey, yang ni sifar perpuluhan tujuh lima. Okey, betul. Betul, betul, betul. Okey, jadi ha, ni betul, betul, betul. Okey, jadi ha, murid ni dapat makan penuh. Saya tulis kat situ 14 per 14. Okey, tanya. Okey, ha, saya dah semak kat situ. Saya tekan copy Saya tak save ke dalam laptop saya Sebab kenapa saya tak save Sebab kalau save dia akan makan space Okay jadi kita copy Dan kita buka aplikasi yang kita nak share tu ha, Contoh nak share dalam whatsapp kan Kita buka kita paste lah kat whatsapp tu Okay tapi untuk tujuan yang kat sini Saya akan paste dekat uh, Slide show lah Saya tak boleh paste dekat whatsapp Sebab tak saya tak buka lah whatsapp Okay uh, jadi saya paste kan dekat slide show yang uh, Seolah-olah macam saya uh, Anggap sebagai whatsapp tadi Okay saya paste kat sini So ha, hasil kerja tu kita dah siap tanda. Hanya menggunakan fungsi yang ada pada surface pen ni. Ha, jadi fungsi ni sangat membantu saya untuk buat saya makan kerja murid. Jadi setiap hari saya buat, inilah kerja saya. Kadang-kadang ha, sebab penghantaran PDPR ni kadang dia tak sama masa. Walaupun kita ada jadual dia contohnya pukul 9 suku sampai pukul 10 suku untuk matematik misalnya. Okey, tapi murid kita dia hantar berdasarkan keadaan dia. Ada yang ditunggu parent balik tu baru dia boleh buat kerja. Jadi dia hantar malam. Malam lah saya tanda. di sini kerja saya lebih mudah menggunakan fungsi snip and sketch ni. Ha, yang ni sangat menarik yang ada dalam Microsoft Surface ni. Jadi tak bagi saya tak rugilah cikgu-cikgu melabur sikit untuk beli Microsoft Surface ni. Memang sangat berbaloi. Okey, tu baru yang ketiga dah ni. Ada lagi dah ni. Ada lagi dah ni. Jadi saya teruskan boleh? Eh boleh cikgu boleh. Okey okey okey. Yang seterusnya okey yang ketiga sini SK saya dah tunjukkan. Okey yang keempat okey saya memang menggunakan Microsoft Teams lah. Okey Microsoft Teams tadi saya dah tunjuk uh, saya dah design slide kemudian saya share slide tersebut di dalam Microsoft Teams. Okey dan memang banyak ni sajalah murid saya yang dapat sertai dalam satu kelas. Sebabnya ramai yang ada masalah talian internet jadi saya gunakan kaedah modul tadi. Selebihnya yang mana yang kita boleh teruskan secara online kita teruskan Jadi saya gunakan kaedah gabungan lah Sebahagian online, sebahagian offline okay, Jadi untuk murid offline saya bagi juga uh, slide ni kepada mereka Ada murid yang memang uh, dia boleh download lah juga Kita bagi slide ni dalam bentuk image dalam whatsapp tadi Dia boleh download satu, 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 satu Jadi itu uh, kelebihan yang ada lah Kalau tak saya kena print Ada juga yang memang tak boleh saya kena print uh, Print awal bagi, bagi hantar ke ah uh, rumah murid yang uh, uh, rumah ataupun dia datang ambil kat pondok pengawal ah uh, macam itulah proses dia jadi di situ ah uh, uh, cerita offline lah yang ni cerita online saya teruskan dengan menggunakan Microsoft Teams sebab bagi saya Microsoft Teams ni memang powerful lah untuk kita gunakan sebagai tools untuk kita buat meet okey ha uh, ini yang saya gunakan okey uh, dan yang kelima adalah Microsoft Store okey Microsoft Store ni saya terangkan sedikit sajalah okey kalau kita tengok dekat video ni Okey, ada banyak aplikasi yang kita boleh gunakan di situ. Ada yang berbayar, ada yang percuma. Jadi kalau cikgu ada surface, tolonglah explore. Di dalam tu ada macam-macam aplikasi yang percuma pun banyak sebenarnya. Ha, sebagai contohnya aa, yang kita boleh gunakan aa, untuk PDF, aa, yang saya gunakan ialah Dropbox PDF. Okey, ha, saya tunjukkan jugalah Dropbox PDF ni. Okey, macam mana rupa dia. Okey, yang ni lah Dropbox PDF. Kita boleh annotate terus atas PDF. Okey, ni saya tunjukkan terus eh. Okey, kita boleh annotate terus ni PDF file PDF yang saya saya gunakan untuk PDPR. Okey, kemudian kita boleh guna, kita boleh set pen nak warna apa. Okey, kita boleh conteng terus atas ni. Okey, sebagai contoh ni bentuk segi tiga. Okey, ha jadi kita boleh conteng dan hasil contengan kita digital in tu kita boleh simpan. Kalau kita nak simpan, tak nak simpan pun tak ada dia masalah. Ah ha, kita boleh di maksudnya kita unsave kan dia. Jadi bila dia tanya nak save ke tak, kita tak perlu save. Ha, jadi di sini Digital Ink boleh digunakan dalam pelbagai aplikasi bukan setakat dalam Microsoft 365 sahaja. Ini contoh yang saya download daripada Microsoft Store tadi. Okay, selain daripada itu juga, kita juga ada Sway. Okay, Sway ini adalah aplikasi untuk buat uh, website. Okay, saya tunjuk contoh jugalah secara ringkas uh, sebabnya kita pun uh, masa agak suntuk juga ni kan. <laughs> Saya takut nanti terlajak pula tadi cikgu kita mungkin ada kerja kerja lain dan sebagainya. Okey, saya tunjuk juga contoh. Okey, Sway dah boleh install dalam kita punya surface. Okey, Sway ni uh, kita boleh buat uh, website ringkas lah. Sebagai contoh ni satu website yang hmm. saya buat untuk uh, program e-class SPM oleh digital customer itu. Okey, ha, uh, ni contoh dia. Okey, sebelum ni kalau kita dengar Sway, kita buat dekat uh, browser kan. Yang ni kita boleh install masuk dalam surface kita dan kita boleh design sama macam kita buat dalam browser dan kita boleh uh, tunjukkan playkan dia. Uh, jadi sangat menariklah kalau cikgu-cikgu boleh cuba uh, untuk uh, Microsoft Sway ni. Jadi uh, kita tak payah login banyak kali sebab kita dah download dan dia auto, akan automatik login sebab kita login kali pertama sahaja. Okey, itu contoh Microsoft Sway. Okey, saya teruskan sikit lagi. Okey, dalam Microsoft Store pun macam-macam dan aplikasi lain. Ha okay. kalau cikgu-cikgu nak tahu Canva dah ada versi desktop ya. Okey, kalau bagi guru-guru yang sangat minat menggunakan Canva ni, cikgu-cikgu boleh download. Okey, boleh pergi dekat dia punya website canva.com. Okey, di sini dia tak ada dalam Microsoft Store, ya. yang ni di luar. Okay, jadi aplikasi lain ni ada yang kita beli install aplikasi yang di luar daripada Microsoft Store. Ha, jadi cikgu jangan kata alamak boleh install daripada Microsoft Store sajalah tak? Ha, boleh guna untuk aplikasi lain macam Filmora, SPSS, Adobe Illustrator, Adobe Photoshop. Cikgu-cikgu nak guna, gunalah dalam surface tak jadi masalah. Ha, jadi tengok pada spek yang cikgu belilah. Okey, sebagai contoh di sini Canva saya tunjuk juga. Okey, saya search saja. Okey, Canva app ni, okey bila kita buka Uh, dia dah dah ready dah sebenarnya dia version desktop yang di apps kan uh, jadi kat situ uh, paparan dia lebih kurang sama je macam version asal di dalam uh, dalam website lah uh, jadi yang tapi yang pentingnya ialah kita dah siap login dah uh, jadi cikgu boleh design terus lah buka uh, design design cikgu boleh cari design yang cikgu nak okey search ni dengan syarat kena ada internet lah tak ada internet dia tak boleh lah sebab Canva dia pakai jenis cloud juga cloud apps juga jadi kita kena ada internet untuk menggunakannya okey ni apps yang saya gunakan lah untuk tujuan design sebab memang sangat mudah ha, jadi cikgu-cikgu boleh cuba untuk aplikasi Canva ni okey ha, yang tu yang keenam maksudnya uh, Okay okey ha, itu je enam aplikasi enam point yang saya boleh tools yang saya gunakan dalam surface yang memang sangat membantu dalam urusan PDPI saya, urusan seharian saya dan urusan-urusan uh, yang berkaitan dengan surface ni. Alhamdulillah. Dai, uh, itu yang saya boleh kongsikan sempat saya kongsikan tu pada malam ni. Hui, sebenarnya banyak tool-tool dia dalam tu eh yang mana memang nampak sangat membantu dan juga saya tengok cikgu tanda kertas tadi menarik juga. Ah ya sebab memang kan. uh, mudahlah bila ada kemudahan tu maksudnya daripada mana sumber bahan yang murid hantar uh. hantar melalui whatsapp ke telegram ke daripada form ke hmm. kita hanya step as cash kita klik dua sini, kemudian kita tanda dan kita pulangkan balik terus kepada murid. Sebab oh. bagi saya, pulang segera lah sebab feedback kita nak bagi kepada murid tu betul ke salah. Kita kena terangkan balik kenapa dia salah kan. Mungkin dia tanya kepada kita. Jadi kita boleh terus semak on the spot uh, dan bagi Wee. balik kepada murid kita. Wee. Yang tu yang saya buat lah sebab murid saya memang hantar melalui eh. WhatsApp. Sebelum ni saya uh, saya pernah mengadak handset tau tapi letih mengadak handset sebab peranti dia kecil. Jadi guna surface sangat ah uh, lah sangat selesa untuk saya menanda. Faham? Faham. faham. Uh, uh, cikgu, uh, sebelum kita pergi kepada soalan yang terakhir dan juga mungkin penutup kita pada malam ni, cikgu ada satu soalan dia kata dengan surface ni boleh edit video tak? Ataupun macam pakai AI dan juga Photoshop, boleh ke? Okey baik ah, ha. jadi saya nak tunjukkan juga sebab <coughs> yang bertanya. Okey, uh, boleh tak sharekan screen saya sekali lagi tak? Ah, okay, ten -ten. Baik, uh, okay, baik. Okay, ni, uh, uh ni saya gunakan <tuh> Surface Pro. Jadi dalam Surface Pro saya ni, saya ada beberapa aplikasi lah yang saya gunakan. Iaitu antara ni Photoshop. Uh, ni Photoshop. Saya try buka Photoshop eh. Okay, uh, ni Photoshop. Jadi saya cuba buka lah. Uh, minta maaf, bukalah lambat sikit sebab dah banyak aplikasi buka di bawah ni. Terima okay, oh ya saya dapat. tutup. Ya. Ha, boleh saya tutup sikit kot sebab nanti uh, terlalu berat sangat kan. Okey ni dua PDF tadi saya tutup. Okey OneNote ni pun saya tutup lah. Okey ni contoh Photoshop. Okey selain itu saya dah pernah guna Illustrator. Okey dan juga saya gunakan Filmora jugalah untuk mengedit video. Jadi setakat saya guna ni Alhamdulillah smooth untuk uh, edit. Uh, cuma cikgu uh, janganlah uh, bandingkan surface dengan let, apa desktop yang memang banyak uh, apa yang menggunakan uh, apa nama ditekat yang power-power memang tak akan boleh samalah. Bagi saya Surface ni satu komputer yang compact dan powerful jugalah untuk buat editing. Ha uh, bagi saya ni saya bagi tahu uh, berdasarkan pengalaman saya menggunakan Surface Pro. Okay, Surface cikgu. Pro saya gunakan dia memang terbaiklah untuk editing. cikgu Ha uh, ya. Yeah. Wow oh, guna Windows 11 tu. <laughs> eh, uh, saya belum guna 11 lagi, belum lagi. Eh belum eh? belum saya Windows 10 lagi sebab saya belum upgrade oh. lagi. Ha. Okay oh. ini contoh Photoshop. Okay dan saya juga boleh gunakan Filmora lah. Filmora ni adalah salah satu aplikasi yang digunakan untuk editing video dan memang famous lah. sebenarnya kan? Jadi ramai cikgu-cikgu suka gunakan Filmora ni. Bagi saya sebab memang saya pun suka sebab satu efek dia banyak. Kemudian hmm. uh, dia Uh, apa, interface dia pun sangat mudahlah uh, dan dia tak complicated sangat uh, jadi uh, memang saya gunakan di dalam komputer saya bukan setakat kata ni sajalah, bukan cerita-cerita kosong, je. memang saya gunakan untuk editing video lah uh, okay Saat, bagi dia buka dia ambil masa sikit lah, lah. sebab uh, macam saya cakap tadi uh, surface ni memang boleh digunakan untuk tujuan editing dan sebagainya aa, Tak jadi masalah sebab setakat saya dah pakai 2 tahun ni Alhamdulillah lah untuk editing video Untuk editing grafik menggunakan Photoshop aa, Untuk editing menggunakan Illustrator aa, Boleh guna Tak jadi masalah aa, Dan saya gunakan juga aa, sebelum ni saya gunakan SPSS Untuk menganalisi data Untuk petersi saya aa, Pun boleh guna juga saya pernah run lah Di dalam surface Tak jadi masalah okey yang ni contoh untuk Filmora Jadi boleh guna lah Ah, ha. Okay, ada yang tanya tu. Okay, dia sebenarnya sebaik-baiknya baik belilah. Yang ni saya download daripada Telegram. Ha, saya tuan-tuan cakap lah. Saya download daripada Telegram. Ha, jadi orang bagi installer ni kepada saya. Jadi cikgu-cikgu boleh buat pilihan lah. Beli lagi baiklah sebaiknya kita beli aplikasi yang kita rasa berbalik untuk kita gunakan, kita belilah cikgu-cikgu. Ha, macam tu. Hmm. Ha. kira Ha. Dia, dia, ada beza ke cikgu kalau beli dengan yang hanya um, ambil di telegram tu? Okay, uh, beza dia dari segi interface sama. Cuma beza dia ialah legal dengan illegal lah. Oh. <laughs> dia beza dia. Ingatkan uh, dia ada dia ada macam apps-apps uh, uh, ataupun dia punya benda-benda yang kurang ke apa ke? takde ada eh? Sama je? Ha, tak ada. Uh, je. Uh, tak ada. Sama, hmm. dia, lebih kurang sama dia saya rasa. Sebab saya pun tak pernah bandingkan lah dua version tersebut. Ha, hmm. Jadi uh, atas uh, orang kata preference cikgu-cikgu lah <coughs> masing-masing ha, Jadi kalau cikgu rasa macam berbanding beli belilah cikgu Sebab mungkin cikgu banyak gunakan kan Jadi uh, kalau guna, guna beli ha, uh, kalau rasa macam berbaloi <coughs> Sebab uh, Windows dalam Windows 10 ni sebenarnya kita ada satu aplikasi Video editor tau Maksudnya kita boleh terus guna je uh, Dalam aplikasi Windows editor ni untuk kita edit projek video dan sebagainya Ha, uh, ni contohlah, ha, <coughs> uh, kita boleh gunakan Ha, jadi kalau cikgu rasa nak try guna boleh gunakanlah dalam Windows 10. Memang dah tersedia sebenarnya. Cuma ramai yang tak guna. Oh, ha. sebab, sebab ramai yang tak tahu mungkin cikgu eh? Ah, ha, ya mungkin tak tahu. okay, jadi depan lepas ni explore lah. Memang ada. Dalam Windows 10 dalam Surface memang ada. Tak saja kan. mantap. Cikgu, jom kita cikgu untuk um, terima kasih atas uh, jawapan kepada sahabat kita tadi berkenaan dengan uh, boleh guna untuk edit video ke tak. Jadi cikgu, uh, kita nak tanya untuk soalan terakhir kepada cikgu uh, Ridwan berkenaan dengan impak cikgu. Impak kesan yang sangat besar bila mana cikgu dah menggunakan microsoft surface di dalam PDPR khususnya cikgu. Okey baik. Jadi untuk impak ni saya buat rangkuman lah daripada apa yang saya terangkan tadi. Okey daripada apa yang saya terangkan daripada awal sesi tadi jadi saya membuat rangkuman terdapat uh, impak tertentu yang kita boleh uh, nyatakan. Yang pertama adalah bagi saya lah impak yang terbesar dalam Uh, penggunaan surface ni lah penyediaan bahan pembelajaran yang sangat berkesan untuk saya Sebab uh, saya uh, apa, gunakan, sebab saya ni orang yang tak suka banyak tempat tau Maksudnya saya susis komputer ni sikit, komputer tu sikit Saya tak suka macam tu Sebab hmm. saya akan tak tahu, saya, nanti saya tak tahu nak manage kan Jadi saya suka letak setempat dan bila saya guna surface ni Saya rasa macam mudah sangat untuk saya buat penyediaan bahan Sebab semua all in one dalam ni jadi saya tak perlu cari di tempat lain jadi penyediaan hmm. bahan tu uh, apa surface ni memberi impak kepada saya impak yang sangat positif dalam saya menyediakan bahan pembelajaran yang berkesan okay. jadi di situ saya boleh gunakan tools-tools yang ada dalam surface uh, untuk menyediakan bahan kepada murid saya uh, dan juga menyediakan bahan-bahan untuk tujuan lah. tujuan dokumentasi untuk uh, apa uh, dokumentasi panitia lah sebagainya kan dengan lebih berkesan itu impak yang pertama yang saya dapat rasakan dan saya dapat nyatakan di sini. Okey, impak yang kedua yang saya nampak penggunaan surface ni ialah uh, pengurusan hasil kerja murid lebih teratur. Ha jadi uh, mungkin lepas ni cikgu boleh fikirkan tools yang sesuai. Macam saya saya gunakan Telegram uh, WhatsApp dengan snip and Tools tadi. Dan mungkin cikgu boleh copy bahan-bahan tersebut masukkan di dalam Microsoft OneNote untuk kita pastikan hasil kerja murid kita disusun dengan baik. Ataupun a uh, mungkin ada cikgu yang lebih advance lagi uh, yang mungkin murid-murid cikgu tak ada masalah nak gunakan Uh, internet di rumah, uh, mungkin kita boleh gunakan OneNote, class uh, one, sorry, class notebook. Okey, dia salah satu daripada aplikasi dalam OneNote juga tapi uh, dia seolah-olah macam buku tulis digital eh. buku tulis digital kepada murid kita. Murid kita hanya masukkan bahan dia, snek gambar ya. bahan yang dia jawab tu, buah dalam tu jadi murid kita akan ada seorang satu buku secara digital. Jadi di situ kita boleh susun hasil kerja murid kita dengan lebih mudah lah. Uh, macam saya, saya gunakan uh, apa nama tu, aplikasi uh, whatsapp saya sebab murid saya tak boleh nak access menggunakan uh, aplikasi class notebook tadi. aa uh, jadi saya terangkan, jadi saya boleh suggest kepada cikgu-cikgu gunalah untuk uh, lebih berkesan dalam PDPR tu. Okey yang ketiga uh, jadi guna bagi saya, impact yang ketiga yang bagi saya sangat berkesan ialah Aplikasi yang kita pasang dalam surface tu okay, Jadi macam saya, saya pasang banyak aplikasi ni Saya gunakan untuk PDPR sebab kadang, kadang saya gunakan uh, Most of the time saya akan gunakan OneNote Most of the time saya akan gunakan PowerPoint uh, untuk uh, Dan juga most of the time untuk kelas online Saya akan gunakan Microsoft Theme okay, Jadi di situ aplikasi-aplikasi ini Memberikan impak untuk kita menjadikan PDPR kita tu Sampai kepada murid kita ber Dengan berkesan sekali Jadi nak tahu berkesan tak berkesan Kita boleh tengok lah Aa, bagaimana penglibatan murid kita dalam PDPR. Adakah makin hari itu merosot daripada 30 aa, terus tinggal 5 orang saja sajakah ataupun duduk maintain saja setiasa atas 25 orang, 25 orang, 25 orang di situ pun kita boleh buat penilaian yang sangat ringkas dan mudahlah. Aa, kita boleh da dapat tahu yang sebenarnya murid kita selesa ikuti PDPR dengan kita. Kalau kita dapat maintain aa, kehadiran PDPR tersebut. Memang murid kita akan ada masalah tapi pun aa, sebagai manusia biasa saya rasa kita perlu juga bantu murid kita Dengan cara yang perlulah kan Mungkin kalau dia tak boleh online Kita sediakanlah modul Walaupun modul tu kita nak putuskan tu sesuai berkira sangatlah Dengan anak murid kita kan Kita putuskan kita keluarkan sikit Untuk anak murid kita Asalkan murid kita dapat ikuti PDPR Dengan cara yang dia, yang murid kita mampu Okay itu yang ketiga lah okay, Jadi untuk dalam konteks surface ni Aplikasi tu sangat penting Yang saya tunjukkan tadi lah Banyak aplikasi tools yang kita boleh gunakan Okey, dan yang terakhir Sebagai penutup lah malam ni saya rasa Okey jadi penyampaian aa, bagi saya lah Impak yang besar juga Kelas online saya gunakan Microsoft Teams ni Sebab Microsoft Teams Mix ni Salah satu yang menarik dia ialah Bagi murid yang ada masalah ID Maksudnya dia, dia susah nak login Kita boleh aa, bagi link pada murid kita Untuk setiap APDPR tu aa, Dia tak perlu login Dia hanya join sebagai guest Maksudnya dia boleh <coughs> masuk ke dalam mix tersebut dengan hanya link yang kita bekalkan, di sini uh, bagi saya itulah satu impak yang baik juga sebenarnya hmm. sebab dia kita tak perlu berhadapan dengan masalah uh, login murid kita, uh, jadi mungkin cikgu-cikgu kita tak mahu renyah lah cerita dia tak nak renyah kita bagi link, murid join sebagai guest, hmm. masukkan nama dia dan dia join, Okay. tapi untuk long term sebenarnya kita perlu pastikan murid kita boleh login lah tapi untuk short term kita boleh gunakan link uh, hmm. yang tanpa login tu untuk memudahkan kita, jadi bagi saya Uh, penggunaan Microsoft Teams ni sangat membantulah uh, dalam saya menggunakan menjalankan PDB asal secara hmm. online walaupun saya tak kerap sangat bukan setiap hari saya guna Meet saya macam murid saya sebab separuh saja yang boleh sertai jadi mungkin saya akan buat secara berkala lebih kurang dalam dua minggu sekali uh, macam tu uh, untuk terangkan tentang tajuk-tajuk yang agak kritikal uh, macam yang susah untuk kita tengok melalui uh, apa uh, video saja uh, yang mana kita boleh kena dapatkan feedback on the spot di situ. Ah, uh, itulah saya Wah. gunakan uh, dalam Microsoft Teams meeting. Kelihatannya memang memang banyak impak yang menarik bila mana kita gunakan yeah. microsoft seperti ni untuk PDPR kita. Jadi terima kasih cikgu untuk uh, perkongsian dan juga menerangkan tentang tips-tips macam mana nak handle muda, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga pelajar daripada universiti dan sebagainya untuk memberikan impak lebih menarik di dalam BDPR kita. Jadi cikgu, cikgu memang terbaik. Terima kasih Nek. Saya nah. hanya kongsikanlah yang yang, yang saya rasai kan sebab bagi saya kalau rugilah kalau saya tak kongsikan sebab rakan-rakan guru pun berhak uh, kata mungkin boleh dapat idea pada malam ni uh -huh. untuk nak improve BBM menggunakan uh -huh. surface betul, uh, betul yang, Cikgu. yang penting Cikgu. lah. Jom kita sama-sama saksikan, cikgu, untuk cabutan bertuah, cikgu. Ah, saya nak, saya nak bergandingan, saya nak bergandingan dengan cikgu Ridwan. Kita nak umumkan siapakah pemenang cabutan bertuah untuk 10 lagi pemenang pada malam ini. Ah, hadiahnya -hadiah bakal membawa pulang back ah back sofie wow, wow. Tak, tak apa back back dulu kan back dulu sampai sofie lah. kemudian ah. sampai orang ah. kata orang kata kalau beli pancing ikan ni mesti akan dapat kalau beli back surface ni mesti akan sampai jadi jom cikgu kita tengok kita tengok nama yang pertama pada malam ini dipersilakan untuk nama yang pertama siapakah dia mari kita roll Hoi, hoi, ya hoi aha ada timbul baik yang pertama dimenangi oleh Musalbani Bani binti Muhammad. Ya. Cik tanya. Cikgu, tanya, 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 cikgu, tanya, tanya, tanya. cikgu Bani bin Muhammad atas kemenangan ini. Tak zio, -zio. datang malam malam ni dapat juga hadiah cabutan betul, betul Yang kedua. Siapakah yang kedua yang kita saksikan? Yang kedua adalah... Khalafiz Zamani binti Muhammad Nawawi. Ya, tanya diucapkan. Tanya, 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 tanya cikgu. Yang ketiga, yang ketiga, kita bersama dengan pemenang Siti Khairun Khairul, Khairul Sakinah binti Kamaluddin. Ya, tanya diucapkan kepada Cikgu, Cikgu Siti Khairul Sakinah. Seterusnya, yang keempat. Dan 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 kita bersama dengan pemenang yang keempat Manisah binti Deris. Tahniah cikgu Manisah Wah wow, Manisah ni nama ni Dekat cerita Labu Labi tu yeah. <laughs> Baik. Okey Anak buka dia anak. Empat bunga, bunga dah bunga. Baik. Kita lihat pula siapa pula Yang kelima. Yeah. Yang kelima <laughs> Muhammad Rani Tahniah ni ucapkan kepada cikgu Muhammad Azlan Dapat hadiah cabutan betul Pada malam ni. Yang keenam Yang keenam, kita bersama dengan Anizul Hana binti Azizan. Tahniah diucapkan. Dapat lagi hadiah cabutan bertuah. Wow, ilmu dapat. Hadiah cabutan bertuah dapat. Pengalaman dapat. Wow, banyak. Seterusnya, yang ketujuh. Yang ketujuh, kita bersama dengan Wow, Elida binti Jahuri. Tahniah diucapkan kepada cikgu Elida. Tahniah, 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 tahniah. Yang ke-8. Oh, ada tiga orang lagi. Yang ke-8 bakal memenangi cabutan bertuah pada malam ini. Nurul Syafiqah binti Razali. Wow, tahniah diucapkan. Uh, atas kejayaan ini ya. Wow, ada dua orang lagi. Siapakah dia? Yang seterusnya yang kesembilan kita bersama dengan Suaibah binti Yakub. Tanya diucapkan kepada Cikgu Suaibah. Dan yang terakhir pada malam ini siapakah bakal memenangi hadiah cabutan bertuah nama yang ke-10, nama yang bertuah, nama yang terakhir, siapakah dia? Mari kita saksikan. Yang ke-10 pada malam ini kita bersama dengan Amzuliani binti Amir. Tanya diucapkan kepada Cikgu Dania. Amzuliani. Tahniah subhanallah subhanallah tahniah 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 ucapkan kepada 10 pemenang cabutan bertuah pada malam ini dan yang lain jangan risau jangan khawatir jangan bersedih ada lagi hadiah pada minggu hadapan dan sesi-sesi yang seterusnya ingat kita ada 10 sesi hari ini baru sesi yang pertama bersama dengan cikgu Ridwan dan kita ada sesi-sesi yang lain lagi ada 9 sesi lagi ada sembilan kali cabutan bertuah lagi dan ada sembilan puluh hadiah lagi bakal kita beri kepada penonton-penonton semua. Jadi itulah untuk malam ini tentang perkongsian bagaimana kita punya orang kata uh, sesi kita bersama dengan Cikgu Muhammad Ridwan bin Muhammad Taib yang berasal dari Kedah yang mengajar di SK Jalan Selama Kedah dengan topik perbincangan pada malam ini A Day in Life of Surface advocate bersama dengan lebih kurang macam uh, pengguna dan juga uh, orang kata pengguna lah kan? Pengguna uh, Microsoft Surface yang sudah hampir 2 tahun menggunakan, dekat dengan 3 tahun hampir menggunakan Microsoft Surface. Banyak impak banyak yang boleh ditambah baik dalam kehidupan khususnya sebagai seorang guru di dalam PDPR. Cikgu, Cikgu Ridwan, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Ridwan. Banyak tip dan yeah, pada malam sama. ini. Oh, memang orang kata tak terbanding, tak ternilai apa yang Cikgu bagi pada malam ini kepada kami semua. Mudah-mudahan kami dapat manfaatkan Cikgu. InsyaAllah berjumpa lagi di lain masa. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu. Okey kepada penonton-penonton semua jangan lupa untuk kita sekali lagi seingatkan kepada anda untuk follow uh, like share page Facebook Cikgu Aman dan juga jangan lupa subscribe ya YouTube channel Digital Classroom Malaysia dan bagi anda yang mungkin ingin uh, join grup Telegram Digital Classroom Malaysia boleh anda pergi ke link yang saya sediakan di ruangan komen jangan lupa untuk klik dan join banyak info info menarik di sana yang kita boleh kongsikan kepada anda sudah pastinya untuk teknologi dan pembangunan kita punya teknik dan dalam pengajaran khususnya kepada guru-guru di Malaysia dan teruskan bersama dengan kita terima kasih diucapkan kepada Digital Classroom Microsoft Malaysia Microsoft Surface dan juga Cikgu Aman sendiri selaku penganjur kita dan mudah-mudahan kita berjumpa lagi pada minggu hadapan sudah menonton jangan lupa Azrin sebagai hos anda untuk Uh, webinar Digital Classroom Malaysia Dan juga Digital Classroom Experience Terima kasih ucapkan kepada semua penonton Terima kasih, terima kasih, terima kasih Selamat malam dan berjumpa lagi pada minggu hadapan Apa-apa pun anda semua memang terbaik Selamat malam semua Assalamualaikum dan bye-bye One, two, three, uh-huh.